Hai, semoga kawan, welcome back to my YouTube channel ya vlog. So guys, hari ni apa kita nak buat? Kita nak main True or Dare part 9 dengan Fizy Razak kan. Yeah. So kau dah, so kau dah bersedia belum nak kena apa yang dia? Tapi dia aku, kalau kita buat kat office ni, dia yang tak terlampau kuat sangat pun sebenarnya. Dia selamat lagi lah. Kalau kau buat kat rumah aku, mungkin aku kena teruk lah. Ini sebab kat office, so kita pun macam nak buat dia tu pun macam terbatas. Aku, pun tadi macam risau sebenarnya. Macam dia acak je dia macam, dan aku risau kat dia. Tak apa, kita jalan dia. Langgar. Tapi aku risau dia. Takut dia suruh ketuk office sebelah lah apa. Aku harap tak ada benda-benda macam tu. Aku tak boleh betul dengan benda-benda macam tu. So tanpa membuang masa lagi, kau tahu dulu semua eh? Okay, rule semua sama je, tak ada apa-apa. Tak ada penambahan apa-apa. Okay, so let's go! Ready, fight! Round 1! Awesome! Ya, dah biasa dah. Ni kita akan tengok dapat true atau dare. Kita goncang-goncang dulu. Terus lah, terus just bagi tahu je. Dare kena buat, malas. Suruh jujur je. Lekat pula dia. Lekat now. Oh my god. Oh my god. Dare. Okay, dare tak apa. Mana dare kau? Sila bagi sekarang. Okay. Woo. Bahaya kalau kau ni. Nah. Ya, aku yang kena belik. Aku yang kena. Tak apa, aku okay, ikut lah je lah kan. Aku goncang. Bumping 30 kali non-stop. Simple as FK. So jom kita pumping 30 kali non-stop. Ya yeah, guys, agak 30 pumping, 35 aku bagi. Okay, let's go. Non-stop cap, non-stop cap. Non-stop eh, jap casting kat alam pun. Oh my god, yeah. Okay, so 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yeah! Lama dah nak pumping. Kan? Wah, tak apa. Acap exercise petang-petang ni. Eh. Yeah. So, Acap dah dapat pumping 30 kali. Yeah, bagi dia exercise sikit. Let's back to the game. So. Ready, fight! Okay guys, so kita round 2. Gua ajar eh. Pumping 30. It's okay, it's okay. Okay, menambahkan kita punya fitness. Tapi tu lah, pumping pakai suara jin. Macam tak kena dengan loafer lagi. Okay, so round 2. Awesome! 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 Come on. Okay, tak apa, tak apa. It's okay, it's okay. Orang cakap hero kalah dulu. Yeah. Okay, aku demon, nampak. Demon. Aku nampak apa benda tu. There, guys. But there kau, mana datang? Okay. Eh, ha. Okay. Lekat pula dia ni eh. Panjang yang aku nampak macam panjang. Call fight yang lagu birthday. Fight tinted. Fight tinted. Ha, fight tinted. Okay, jom kita call fight tinted sekarang. Fight tinted eh. Dalam orangnya member fight tinted juga. Hello. Tak angkat. Tak angkat. Orang lain? Syamim. Syamim Azni? Haa. Boleh. Tiba birthday, tak kena tarik. Hello? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Syamim. Happy birthday to you. Dah. Dia dah pelik lah. Hello, dah kenapa? Betul rengkol. Okay. So, kita pergi ke... Tak mencabar guys, tak mencabar. So, kita pergi ke round 3. Ready, fight! Oh, so! Yes! Ha! Oh, maaf. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So, Eze, tolonglah Truth. Woohoo, Truth! Betul lah kau ni. Weh, dua. Oi. Tamat now. Satu-satu, satu dah. Okay, satu dah. Checking lah tiba. Siapa crush kau? Sebut nama. Ya, sila sebut nama. Siapa crush kau? Terus aku membahaya. Kau jangan ingat kau selamat. Siapa crush kau? Sebut nama. Okay, aku bagi location dia duduk. Okay. Okay, dia duduk kat Negeri Sembilan. Okay, aku tak kenal lah. Okay. Betul lah benda. Okay, nama dia Aisyah. Aisyah, contact Aisyah. Hip. A-S-Y-A. Apa siapa? Aisyah. Aisyah. Oh, bukan Aisyah. Aisyah. Ah, boleh ni. Gulak. Okay. So, kita pergi ke round 4. Ready, fight! Oh, so! Mesti dare tu, aku menyampah betul lah. Aku malas tu macam ni. Aku dah nampak huruf D tu, dare lah. Okay. Betul lah. Nyanyi kuat-kuat lagu Anwar Azin dekat tingkap. Boleh? So, jom kita nyanyi lagu Anwar Azin. Kasih dekat tingkap. Let's go! Kembalilah!
bawah tu cah. Kembalilah. Yeah. Kau bodoh. Aku nak apa ni dulu. Momok. Abis kena bayar dulu aku ni. Habis. Acak Rezami saja dekat tingkah. Siapa kat sini ni? Alright, so guys, kita jumpa di next video. Next video. Next game. Ready, fight! Okay guys, so round 5. Awesome! Yes! Hey, aku risau betul lah. Mesti terus, confirm terus. Terus. Okay. Kasih. Yeah. Oh, terus aku ni eh? Dah bercampur dah. Oh ni. Betul lah ni terus aku. Ya Allah, sepah balik. Okay, so... Okay. Dalam circle kita, siapa yang kau pernah try? Kasih! Hata kasih! Ingat terus aku gempak je. Kena checking dulu. Okay. Eh, sudah dah bodoh. Tasnim. Tasnim? Kau pernah try Tasnim ke? Ya. Okay, semua. Tak tahu, Zin. Aku fikir kau kan just main-main ni. Itu cerita lama. Saya sudah tahu dari Facebook. Oh, dah lama dah. Benda lama lah. Maknanya sebelum game patah ditubuhkan lah. Eh, tak juga. Tempat patah tak? Tempat patah. Oh. Asal FB siap? Tak ada. Itu punchline. Kau tak tengok cerita kongsi je? Oh, tak tahu. FB. Bodohnya. Okay. Tak senam? Tak, aku panggil Dakak sekarang. Oh, dia? Oh, akak. Okay. Itu aku dah lama tak jumpa Tasnim. Okay, nak tengok Tasnim tu siapa? Tanya dia. Apa Tasnim Kosim? Anak Harun. Anak Harun, okay. Sebelum Fizi blushing kat sini, kita pergi ke round 6. Round 6. Ready, fight! Awesome! Yes! La ilaha illallah. Kau ni risau, kau dapat terus je. Dia aku dah kawal 3 dah. Ada lagi 2 ke? Eh, bukan ni. Bukan. Ni. Ini perkataan. Tolonglah truth. Truth lagi. Tapi, aku risau kat truth macam ni. Eh, okay. Terus aku lagi bayar daripada dia. Serius aku cakap. Gulat, brother. Eh, dah bercampur. Dah bercampur ni, Mat. Dia tinggal apa? Betul lah ni. Ni bercampur ni. Dah bercampur eh? Okay. Aku dah nampak ni sana panjang-panjang kat sini. Aduh. Molokek now. Okay, kata ni 9. Okay. X yang paling komedi. Siapa nama? X yang paling fizi benci. Sebutkan nama dia. Sebut. Benda tu baru terjadi tahun lepas. Bodoh. Ke mana kau langkah? Siapa nama dia? Jelembu now. Dia kena open nama dia ni. Benci kan? Zulaika. Zulaika. Zulaika, kau ni kenapa Zulaika? Kau tengok sama Fizi benci kau, Zulaika. Aduh Zulaika. Okey, boleh tahu kenapa kau benci dia? Ke rahsia? Okay. Jangan mengaibkan lah. Yang banyak tu aib. Aku salah satu lah. Dia tinggalkan aku. Okey dah, tu je. Oh, dia tinggalkan kau sebab tu kau benci dia. Oh, okey. Betul lah tu, siapa je tak benci dia tinggalkan? Benci tak adalah sampai nak musuh lama-lama, tidak. Ada hati, ada masa nanti maafkan juga. Betul. So, take time. Yeah. Alright, so round 7 guys. Ready, fight! Oh, so! Nah, aku tak kisah. Tapi dia banyak juga kena ni. Terus! Yeah, finally. Yo, what's up? Guys. Yo, what's up? It's your boy. Jangan letak balik nak cawan. Aku tak pernah kena kita terus kan? Tak pernah. Oh, ni buruk sekali. Okay, bila last tinggal puasa? Tahun lepas. Berapa hari kau tinggal puasa? Sehari je yang aku ingat. Sebab time tu aku nak balik kampung. And then perjalanan tu jauh, aku rasa penat gila. Aku terpaksa buka puasa. Okay. Because it is. Kau dah ganti moment. Hah? Kau dah ganti puasa tu? He fucked up. Bruh. Belum. Tapi dah tak apa. Kita ke depan. Kita puasa minggu lepas, tapi kita ada lagi 7 hari untuk ganti. Yeah. Mungkin puasa ni, mungkin video ni akan post time bulan puasa. Korang jangan ingat video ni dah puasa. Teknik kita orang buat. Apa hari bulan? 3 April. Dah ganti belum tu? InsyaAllah kita akan ganti lah. InsyaAllah lah. Okay. Tapi tahun lepas tu tinggal bukan sebab tinggal sengaja. Yelah, ponteng tinggal, apa. Tinggal sebab, penat tau, drive tau. I am drive. I penat. Hai. I am drive. Jauh je. Datang. Nak makan? So macam tak tahan sangat sebab sampai kampung pukul 12:30 hari. So macam still panas lagi. So memang tak tahan sangat. Okay, tapi at least kita mengakulah. Bukan aku buat jenayah apa. Okay, round 8. Ready, fight! Awesome! Yes! La ilaha illallah. Dan. Ui, aku tak pernah kena dan lagi ngacau ni. Terus. Tak boleh, nanti kau kena kak. Okay. So, risau dan tengok tak? Kalau boleh putarkan masa, kau tak nak kena siapa? Kau boleh putarkan masa, adakah Zulaika tu? Aku. Zulaika? Zulaika! Sakit tu! Apa benda ni Zulaika? Sampai dia tak nak jumpa kau langsung tau? Aku tak suka perempuan main tag tadi. Dah bagi orang suka, dah bagi. Kita dah sayang kat dia, suruh.
So nak cari perempuan, cari yang perempuan main lontar pelugu. Jangan main tali-tali. Okay, so round 9. Ready, fight. Awesome. Ush. Memang dead tinggal aku rasa. Sebab turun kau dah sapu semua. Dah aku dah nampak dead. Tak payah buka. Aku dah nampak huruf D tu. Dia tak kelakar tu. Dead. Kau Rushdan suruh belanja makan. Aku tak nak tapi, lapar. Tapi dia tahu kita main throw order. Macam tak surprise untuk dia. Tak apa-apa pandai dia kata nak tersini kan. So macam tu lah jokan aku lapar. Gurau saja. Sekejap. Hello Dan, kau kat mana? Aku dekat Subang ni punya traffic light ni. Dekat office awak. Oh, kau belanja aku makan boleh tak? Eh boleh apa? Kau nak makan apa? Belanja yang mahal sikit lah. Belanja sikit? Apa? Apa dia? TGI Friday ke? TGI Friday? Wah! Boleh? Kau nak makan apa? Aku pergi beli. Kau belanja KFC ke apa tak kisah. Yang mahal lah. Yang bawah-bawah ni aku tak nak tu. Mamak kan tak syok lah. Oh, bapak lah. Baik. Sekejap. Okay, apa kau? Belanja ke tidak kau tak datang office aku? Memang tak cakap apa-apa terus kan eh. Aduh ya. Yeah. Okay guys, so mudah dia kau ni, mudah. Sebab aku tak kejam, tak apa. Tak apa, aku pun tak kejam juga sebab aku tahu kau punya limit kat mana. Yes. So tu je. Okay, last round. Ready, fight. Awesome. Yes. Ilah, dah, mate. Ni dare aku rasa, dare. Dengan yakinnya aku cakap dare. Confirmnya. Ya, yeah, bodoh dare. Yes, gulak brother. Dare aku tak bersentuh tadi ni lah. Ambil kau. Bismillahirrahmanirrahim. Korus dan maki rusdan. Baru je tahu tadi. Apa dia? Korus dan maki. Korus dan maki rusdan cakap, weh, kau agak-agak lah tu. Kau belajar cap ke? Kau maki. Kau ni bodoh tu lah. Okay, kita korus dan. Korus dan maki ni. Kau ni dah lambat kau tahu. Lambat aku. Kau cakap acak ramai aku lah. Hahaha. Weh, lama lagi eh bodoh. Kau ni apa? Eh aduh. Aku pisang dah menunggu tadi dah. Tunggu acak lama, kau lama. Tak, kau tahu lah. Dah lah, aku dah tak ada mood eh. Acak dah bising kau tahu lah. Lambat kena sidai. Aku dah tak suka kena sidai. Aku dah tak suka kena sidai. Kau sidai aku kat sini lama kau apa? Dah habis lah? Dah. Tak nak dia cakap apa-apa. Aduh, aku dah tak boleh respon dulu. Dia mesti macam ayah. Eh, tadi dia dah. Eh, damn. Dia dah macam tu. Oh, macam tu. Damn. Ayat dia selalu macam tu. Damn. Okay. So, itu je lah. Alhamdulillah tak mencabar. Alhamdulillah. Tak kuat sangat lah. Okay, guys. So, yeah, thank you, Busy, for joining your content. Yeah. And then, guys, jangan lupa je sebelum tu. Aku dah buat orang cakap pun untuk April ni. Aku ada benda baru sikit nak buat. Kau size apa? Size L. Size L. So, tolong ambil baju boy, tolong. Tolong ambil baju boy. Wow. Wow. Big boss kita so, bagi. Ni ada baby doll. Dah baby doll nanti bagi balik. Dah. Tak kisah lah. Okay guys, so tanda kewargaan lah. Dia bagilah baju. Thank you so much. Bagi anda terbagi. Okay. So thank you. Thank you Aisyah Razami for this gift. Baju, I really appreciate this sebab aku dah memang dah lama cakap aku share baju, wey, design lawa, asyik bila lah aku nak sarung ni. Alhamdulillah sekarang aku dapat. Thank you to Big Boss because give me this. Alright, so itu sahaja video kita untuk kali ni. Korang jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Fizi Razak. Fizi Razak. Yes, dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel vlog ni dan juga Ashraf Rozami. Sebab Ashraf Rozami aku bakal mengukuhkan short film Marvel guys. Yeah. Spiderman tembak dinding. Perlu, Roger. Oh. Yes. Okay. So kita jumpa in the next video. Jangan lupa untuk turn on notification dan jangan lupa untuk like, comment and share. Yes. Okay, kita jumpa in the next video. Bye bye. Assalamualaikum. Ciao.